Okay, assalamualaikum. Saya Kak Zila. Okay, berasal daripada Kuantan. Okay, saya hari ini nak terangkan pasal Habatus Sauda. Okay, yang Habatus Sauda ni yang mana apa saja masalah penyakit, insyaAllah kita boleh berikhtiar dengan Habatus Sauda. Saya cuma nak share satu, yang mana mak saya merupakan orang yang terpaksa mengamalkan pengambilan ubat kolesterol dah berpuluh tahun, dan dia adalah orang yang sangat menitik beratkan tentang kesihatan. Jadi setiap tahun dia akan buat medical check up, dan alhamdulillah untuk yang terbaru berusia 73 tahun, alhamdulillah dia punya bacaan kolesterol sangat rendah, iaitu dalam 3.2, yang mana dia telah disarankan oleh doktor untuk berhenti ubat kolesterol. Maksudnya dalam tempoh yang lama dia boleh berusaha menurunkan kadar kolesterol, yang mana masalah kolesterol ni boleh kata sangat dialami oleh seluruh masyarakat lah. Okay, so daripada segi keperluan Habatus Sauda ni kita boleh dapat pada bila-bila masa, dia tidak bermusim. Maksudnya setiap kali siapa saja yang memerlukannya, dia akan adalah stoknya, digunakan secara tradisional untuk apa saja masalah kesihatan. Kemudian kita tak perlu risau pasal halal JAKIM ataupun JKM, kerana pihak itu dah uruskan semua daripada segi undang-undang. Okay, kemudian daripada segi kualiti, daripada segi kualiti, alah tak boleh, tak boleh.